Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Razek Razakin Abdullah dan saya Nor Baizura Endi Berita-berita utama malam ini. Paduka-paduka anak anda ke bawah duli yang maha mulia berangkat menyertai pasukan polo negara menentang pasukan polo Thailand pada acara polo sukan Asia Tenggara ke-33. Presiden Majlis Olimpik Kebangsaan Negara Brunei Darussalam berkenan berangkat menyempurnakan pengurniaan pingat kejohanan acara Wushu Sukan Asia Tenggara ke-33. Paduka-paduka anak anda ke bawah duli yang maha mulia pada Kesri Baginda Sultan dan yang di Pertuan Negara Brunei Darussalam, duli yang teramat mulia pada Kesri Pengiran Muda Abdul Matin dan yang teramat mulia pada Kesri Pengiran Anak Puteri Azimah Nikmatul Bolkiah berangkat menyertai pasukan polo Negara Brunei Darussalam menentang pasukan polo Thailand pada acara polo Sukan ASEAN Tenggara ke-33 di Thailand. Perlawanan kategori 4 hingga 6 gol berlangsung di VS Sports Club Samut Prakan, Thailand. Keputusan perlawanan negara Brunei Darussalam 2, Thailand 8 menerusi 4 cakap. Pasukan polo negara akan meneruskan saingan esok menentang pasukan polo Indonesia.

Prince-Martin picks up the bouncer ball nicely. Now, here we go, Brunei, counter-attack time. Prince-Martin coming through, can he pick up the bouncer ball? No, he's out behind. It's gonna be Farah now, having a little bit of top on the ball. He Does Prince-Martin on the attack here for Brunei. looks like a good attack. Oh, Prince Fahal coming through. Now, reaches a play, two on the play, there is a whistle. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Permaiswara Pengiran Muda Haji Sufri Bolkiah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairiwaddin, Presiden Kehormat Sepanjang Hayat Persetuan Sukan Asia Tenggara dan Presiden Majlis Olimpik Kebangsaan Negara Brunei Darussalam berkenan berangkat menyempurnakan pengurniaan pingat kejohanan acara gabungan Taiji Kuan dan Taiji Jian Wanita, Wushu, di Temasya Sukan Asia Tenggara ke-33 Thailand. Acara berlangsung di Kompleks Kerajaan Cheng Watana. Terdahulu, yang teramat mulia berangkat menyaksikan acara tersebut. Atlet Wushu negara, Basma Lakar, berjaya meraih pingat perak menerusi acara gabungan Taiji Kuan dan Taiji Jian wanita dengan memperolehi 19.546 mata keseluruhan. Sementara itu, Walid Lakar meneruskan aksi hari ini bagi acara Dao Shu dan Gun Shu dan meraih mata keseluruhan 29.126 untuk berada di kedudukan ke-6. bagi kategori nandau Muhammad Adi Salihin Roslan beraksi cemerlang dengan berjaya memperolehi 9.783 mata manakala Abel Alias Lim Wei Yuan memperolehi 9.750 mata kategori terakhir nangun akan berlangsung esok bagi penentuan pingat Lebih 100 orang menyertai perarakan sejauh 1.3 km pesteria inklusif perarakan orang kelainan upaya OKU. Diadakan bersempena sambutan Hari Antarabangsa OKU 2025 acara diadakan pagi tadi di Hub Tenaga Dermaga Diraja Bandar Seri Begawan. Perasmian acara disempurnakan oleh Dayang Haja Nur Ashikin binti Johari, setiausaha tetap kemasyarakatan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, berarahkan bertujuan meningkatkan kesedaran, kefahaman, penerimaan dan penghargaan terhadap keupayaan serta sumbangan OKU di samping memperjuangkan peluang inklusif dan keterangkuman sosial. Ia diselajurkan dengan penyampaian hadiah kepada tiga pasukan yang kreatif, juga diadakan perasmian pameran seni untuk semua bertemakan nadi warisan Brunei juga hadir tuan yang terutama Dr. Tamer Mansh Pesuruhjaya Tinggi Kanada ke Brunei Darussalam Seramai 48 orang terdiri daripada peserta kanak-kanak kurang pendengaran dan Children of Deaf Adults Koda dan 26 belia sukarelawan menyertai aktiviti sumbangan sosial DOA Wings of Inclusion. Dikenalikan oleh perwakilan daripada program kapal belia Asia Tenggara dan Jepun SIAP sesi 2025-2026 dengan kerjasama Siap International Brunei Bersatu dan sokongan Jabatan Belia dan Sukan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Aktiviti diadakan di Pusat Belia, Bandar Seri Begawan. Program bertujuan memperkasa golongan kurang pendengaran, menanam nilai inklusiviti dan memberikan sokongan sosial kepada koda serta kanak-kanak kurang pendengaran Para peserta berpeluang mengambil bahagian dalam aktiviti berasaskan permainan tradisional yang direka untuk membina kerjasama berpasukan dan komunikasi dibimbing oleh fasilitator. Setiap peserta yang mengikuti aktiviti juga menerima voucher back to school. Masa lapang adalah satu ujian yang akan dipertanggungjawabkan terutama jika ia menyebabkan pengabaian dalam mengerjakan ibadah. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya. umat Islam disuruh untuk menjadikan waktu cuti sebagai ruang memperkukuh disiplin rohani, memakmurkan masjid serta meluangkan masa berkualiti bersama keluarga melalui aktiviti yang membina akhlak yang mulia. Seruan tersebut disampaikan melalui tazkirah subuh semasa program Masjid Ku Makmur Negara Berkat. Acara diadakan awal pagi tadi di Masjid Omar Ali Saifuddin di Ibu Negara. juga disentuh dalam tazkirah bertajuk cuti rehat ada leka jangan masa lapang adalah satu ujian yang akan dipertanggungjawabkan terutama jika ia menyebabkan pengabaian dalam mendirikan solat membaca al-Quran dan melaksanakan aktiviti keagamaan Walaupun dalam suasana bercuti jangan lupa atau lalai terhadap perintahnya sesungguhnya dengan menjaga solat Allah Subhanahu Wa Taala akan memelihara kita daripada perkara-perkara yang buruk dan tidak diingini Demikian antara yang disentuh dalam tazkirah malam menajat bertajuk Jagalah Solat ketika bercuti Malam menajat anjuran Kementerian Ehwal Ugama kali ke-211 bersiaran dari Kampung Penanjung Tutong. Acara diisikan dengan bacaan Saidul Istighfar dan bacaan Surah Al-Mulk. Acara disertai oleh belia Masjid Kampung Penanjung daerah Tutong, jemaah dari beberapa buah masjid di seluruh negara serta warga kerja Kementerian Ehwal Ugama. dalam menghidupkan komuniti menyokong usahawan tempatan dan memberi pengalaman santai kepada pengunjung Biro Perekonomian Majlis Perundingan Mukim Pengkalan Batu menganjurkan Sunday Market. Aktiviti jualan selama sehari tersebut berlangsung di Taman Rekreasi Mini Perayaan Kampung Parit. Sunday Market tersebut dihasrat dapat menyediakan platform bagi para penduduk kampung berjinak-jinak dengan dunia perniagaan. Di samping memberi peluang para pengusaha kecil dan sederhana mempromosikan produk-produk mereka termasuk makanan dan kraft tangan. Melalui acara yang diadakan dua kali dalam sebulan, aktiviti juga bertujuan mempromosikan Taman Rekreasi Mini Perayaan Kampung Parit sebagai destinasi riadah untuk kunjungan orang ramai dan keluarga. Jabatan Bandaran Bandar Serbegawan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri semalam mengadakan acara Neon Walk 55 sempena sambutan memperingati ulang tahun penukaran nama Bandar Brunei menjadi Bandar Serbegawan ke-55. Acara berlangsung di Taman Mahkota Jubli Emas. Pelepasan acara disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Madin bin Haji Abdul Rahman Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Acara Neon Walk 55 bermula dan berakhir di Taman Mahkota Jubli Emas. Lebih seribu orang menyertai acara tersebut. Para peserta diberikan baju neon walk 55 dan glow stick bagi memeriahkan dan menghidupkan suasana pusat bandar. Kejohanan DAT di antara kementerian-kementerian sempena sambutan Hari Perkhidmatan Awam yang ke-32 bagi tahun 2025 berakhir petang tadi dengan majlis penyampaian hadiah. Majlis berlangsung di Stadium Negara Hasnal Bolkiah Berakas. Penyampaian hadiah kepada para pemenang disempurnakan oleh Datuk Seri Paduka Awang Muhammad Riza bin Datuk Paduka Haji Muhammad Yunus, Timbalan Menteri Urus Tadbir Perkhidmatan Awam di Jabatan Perdana Menteri. Johan bagi kategori beregu lelaki terbuka disandang oleh pasukan Mindef A dari Kementerian Pertahanan. Kejohanan selama dua hari itu dianjurkan oleh Jabatan Daerah Brunei dan Muara dan dikendalikan oleh Kelab that spin top. Pertandingan Tarik Kalat Darah Tutong sempena pesta Disember Brunei 2025 melaburkan tirainya hari ini selepas berlangsung selama tiga hari. Acara berlangsung petang tadi di kawasan Padang Kompleks Dewan Kemasyarakatan Tutong. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh yang berhormat Awang Haji Muhammad Daniel bin Yaakob, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Pasukan Tarik Halat dari Jabatan Perdana Menteri menjuarai kategori berat. Manakala dalam kategori ringan dimenangi Behil. Juga hadir yang berhormat Awang Abdul Aziz bin Haji Hamdan, Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Awang Haji Muhammad Sofian bin Haji Basik, Pemangku Pegawai Daerah Tutong pertandingan dikendalikan oleh Tutong Tagus dengan kerjasama jabatan daerah Tutong Acara perjalanan konvoi turut diadakan bersempena program ke Temburong Bisai edisi Borneo, Borneo Bike Gathering. Pelepasan acara perjalanan konvoi tersebut diadakan di BIBD Connect Labu Square daerah Temburong. Pelepasan disempurnakan oleh Awang Haji Muhammad Salihin bin Haji Aspar Timbalan Setiausaha Tetap Pengangkutan Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi selaku Setiausaha Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya MKKJR. Turut hadir yang berhormat Haji Awang Sulaiman bin Haji Nasir, Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Awang Hasan Baha bin Haji Umar, pemangku pegawai daerah Temburong. Perjalanan sejauh 41 km berakhir di Dermaga, Pekan Bangar, Temburong. Lebih 400 peserta dari dalam dan luar negara menyertai acara larian 9 to 4 sempena program Ketemburung Bisai edisi Borneo Bike Gathering. Acara berlangsung semalam di daerah Temburong. Pelepasan larian disempurnakan oleh Awang Azmi bin Haji Hafnih, pemangku timbalan setia tetap keselamatan dan kesejahteraan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Larian bermula dari Dermaga Pekan Bangar menuju Kampung Sungai Solok. Jika hadir, yang berhormat Awang Haji Sulaiman bin Haji Nasir, Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Awang Hassan Baha bin Haji Omar, pemangku pegawai daerah Temburong, turut diadakan penyampaian hadiah kepada para pemenang. Kontingen negara Brunei Darussalam terdiri daripada pasukan karate kembali ke tanah air lewat petang kemarin selepas berada di Bangkok, Thailand bagi mengikuti kejohanan sukan Asia Tenggara ke-33. Berada di lapangan terbang antarabangsa Brunei, Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hassan setiap setetap kebudayaan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Atlet karate negara berjaya meraih dua pingat gangsa bagi acara komite lelaki 60 km. look Sementara itu, atlet pencak silat negara meneruskan aksi pada acara pencak silat Sukan C yang berlangsung di Impact Arena Muang Tong Tani Non Taburi. Dalam aksi kategori seni tunggal lelaki suku akhir menyaksikan atlet negara Muhammad Ali Saifullah Abdullah Muhammad Suhaimi tewas kepada atlet Indonesia. Sementara dalam kategori seni regu lelaki, regu negara yang diwakili oleh Muhammad Haziq Akwa, Muhammad Iman Safwan, Muhammad Syafiq Haji Sufri dan Awangku Muhammad Azhar, Nasrullah Pengiran Haji Yasri Zam Ayub tewas kepada regu Filipina. Manakala dalam kategori seni tunggal wanita menyaksikan atlet negara Nur Wasikah Rosihan mara ke separuh akhir setelah melewaskan atlet dari Myanmar. Nur Wasikah berjaya memperolehi 9.930 mata dan atlet Myanmar memperolehi 9.920 mata. Di peringkat separuh akhir hari ini Nur Wasikah berdepan atlet dari Singapura. Sementara itu dalam acara angkat berat kategori 53 kg wanita akhir, menyaksikan atlet negara Jerelina Juna berada di kedudukan ketujuh dari lapan atlet yang bertanding. Acara berlangsung di Sekolah Sukan Chonburi, Thailand. Jorelina membuat angkatan seberat 158 kg keseluruhan bagi snatch, clean and jerk. Catatan ini merupakan rekod baru peribadinya. Dalam acara ini, pingat emas dimandangi oleh atlet tuan rumah Thailand sambil pingat perak dan gangsa masing-masing diraih oleh atlet Vietnam dan Myanmar. Pasukan bola jaring negara meneruskan lagi aksi perlawanan peringkat kumpulan kemarin bertemu dengan Malaysia. Perlawanan berkesudahan Malaysia menang dengan kiraan 75 berbalas 33. Pasukan negara Brunei Darussalam akan meneruskan saingan bertemu dengan Filipina esok.